teh lah. Air tinggal sikit lah. Cuma air besar tak nak. Baru nak ambil kamera. Dia jaga tu. Ranting ujung tu. Cepat pula ni. Cepat makan bateri. Apa dia? Kamera ni. Buat video mode main tu. Ya sudah kena. Kena. Okey. Kena. Mantap. Ya, tu dia. Itu dia. Solid ukap. Ukap solid. Solid ukap. Up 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 up. Ah, tu dia. Ah. Engkau orang kena bakar hari ni. Okey, done.